kali dua potong kaki, kali tiga sebelah lain, kali empat habis. Tangan potong, kaki potong. Kemudian dituduh mencuri lagi. Jadi dia kata, Tuan Hakim, saya ni dah tangan dah tak ada, kaki tak ada, macam mana saya nak curi? Dia curi tu masa zaman dulu lah, bukan curi bank, curi kawah. Kawah, kawah kita buat surga. Lepas tu Hakim kata macam ni lah, kes ini dibuang saja. Kemudian kawah tu saya hadiahkan kepada yang tertuduh. Maka yang tertuduh dah keluar ke kawah ke hadiah kat dia, dia pun terus ambil kawah tu pergi orang balik. Faham betul? Faham? Kau tak faham lagi, tak tersesuai lah dalam forum ni. Jadi saya harap forum ni tidak forum rakyat, bukan forum politik dan sebagainya. Jadi saya sokong apa tu Datuk kata, sebenarnya kami ni sudah memukul gedang yang sudah berbeza daripada dulu. Janganlah menari mengikut lagu lama macam dikatakan oleh YB Syafi'i. Itu tarian lama YB. Yang nak bangkitkan begini, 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 itu tarian lama. Orang tak nak tengok dah tarian tu. Malah saya nak cadangkan YB Syafi'i, negeri kami di Kelantan dah lama nak laksanakan. Cuma cara macam mana nak laksanakan. Cuma saya nak cabar YB Syafi'i, minta Selangor sama. Positif laksanakan kita. Jangan cakap besar dalam dewan, cakap dalam dewan negeri. Saya sebagai orang yang memperjuangkan pelaksanaan undang-undang Islam dalam negara ini tersentuh apabila diungkit macam tu. Kami tahu bila mau bercakap, bila mau diam, bila mau bekerja, bila mau berehat. Tapi tuh-tuh dah jadi wakil rakyat dalam masa satu term dah bangkit-bangkit itu bukan cerita orang agama yang bagus. Kemudian dari segi hal-hal lain, sebab tu saya